elok macam ni pun tak boleh lah. Chen. Macam mana lagi dia nak ni? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang lagi ke channel saya, Jalan Channel Kita. Okay, yang saja nak kongsi lah korang. Okay, korang ada tak masalah gila kita nak pergi bank in duit dekat mesin, utamanya mesin ATM dekat satu syarikat ni, Maybank lah, saya beritahu lah. Kita masukkan duit, okay, tiba-tiba duit tu dipulangkan balik. Kan, tak diterima. Saya pun pelik, kenapa tak diterima? Sedangkan dia dah beritahu lah, dia kata jangan duit yang koyok ke apa ke kan. Tapi ya, duit saya bagi tu memang tak konyok. Tak konyok ataupun lama. Memang baru, cantik. Tapi dia tak terima dekat. Saya pun pelik. Mohon pihak bank. Okay. Tingkatkan lagi lah dia punya sistem mesin dia tu. Kan dia dah baca duit tu betul. Bukannya duit tu duit palsu ke apa ke kan. Terima je lah. Kan, kalau tak payah, tak payah tulis. Okay, duit ini hanya menerima duit sekian dan tidak konyok ke apa ke. Kan, ni dah beritahu dah. Dan memang duit yang saya nak BN tu memang duit yang elok. Kan, saya pun cuba banyak kali pun tak boleh juga. Kan, mohon pihak perbankan berkenaan dengan sistem kewangan ni, mohon bantulah kami untuk mudahkan lagi urusan kami. So, jom saksikan video penuh bersama saya ni. Pengalaman nak masukkan duit lagi RM50 je dalam akaun tu. Kan, lalas tak boleh juga. Takkan saya nak pergi dekat bank, kan, pergi beratur, lepas tu isi borang lagi. Kan, semata-mata nak masukkan RM50. Kan, so setakat itu saja. Jom tengok video ni dan tinggal komen kat bawah. Let's go. Jom layan. Sila ambil wak anda. Berjaya. Okey, baru elok macam ni pun tak mau lagi. Kita tambah lagi wang. Kita cuba lagi. Patutnya Maybank tak ada masalah-masalah macam ni. AI. Duit elok pun sebab nak masuk. Tengok. Silap ambil wang dah. Duit elok macam ni pun tak boleh lah. Macam mana lagi dia nak ni? Kalau kat luar sana boleh explain tak?
So kalau memang duit ni tak boleh pakai lah, okay, tak boleh terima langsung, tak ada nilai pun. Okay, kita cuba tukar duit lain. Kalau ada lagi duit ni pun elok juga. Wow, sila ambil buat anda. Years later. Thank you.